Hai, Assalamualaikum. Hari ini saya nak perkenalkan satu produk yang boleh mengatasi masalah kesihatan seperti strok, kencing manis, darah tinggi, restung, migrain, sakit saraf, sakit lutut, sakit sendi, sakit tulang belakang. Yang nak cantik, nak awet muda, yang lemah tenaga batin, nak bagi flawless kulit muka, bolehlah amalkan AG Sera. Halal dan selamat, terbukti berkesan, tak ada pantang larang, tak ada kesan sampingan, telah menjalani ujian klinikal. Dia telah berada di lebih 19 buah negara. Okey, yang telah pun menjadi pengedar untuk produk ini sebab terbukti berkesan. Kesan yang sangat pantas. Okey, cara makan ni pun senang aja. Koyakkan sachet, letak bawah lidah biar dia cair dalam mulut, kemudian baru minum air putih. Okey, siapa nak dapatkan AG Sera ni boleh WhatsApp segera sebab sekarang ni tengah ada promosi. Dengan pembelian 2 kotak boleh terus jadi ahli dan bila nak repeat order dapat harga yang lebih jimat, dapat diskaun. Okey, sebab kebanyakan customer saya bila dah cuba, mereka puas hati. Seperti masalah kesihatan mereka yang sakit lutut, dah boleh jalan tanpa tongkat. Yang ada masalah kencing manis, bacaan gula dah turun. Luka pada kaki pun dah cantum, dah baik. Dah kembali pulih, dah sihat. Yang lemah tenaga batin pun dah semakin bertenaga. Kulit dah semakin cantik, flawless, tegang. Okey? Mereka akan repeat order. Bila mereka dah repeat order, mereka berpuas hati. Saudara mara mereka, kawan-kawan mereka semua nak cuba. Bila nak cuba, kita bagi harga yang lebih diskaun sebab mereka dah beli 2 kotak, dah jadi ahli. Bila dah jadi ahli, dapat harga diskaun lebih jimat. Okey, siapa nak dapatkan ni, WhatsApp segera sebab stok sangat terhad. Okey, WhatsApp segera ya sebab stok sangat terhad. Nak dapatkan ni, WhatsApp segera. Permintaan memang sangat-sangat tinggi. Memang tak ada kesan sampingan, halal dan selamat ya. WhatsApp segera.